Hello Penang, angin kita kepa, mung blok pintu nan, semasa kanti kon sang selatai dan sang sotaya. Dalde, jangan tika cuca nak tak mengak, tika cuca ni kon tisa bedi terapkin, dan semang baca cekiza, buat ni kon yang baik bumbu. Imin tak ojo zo angin miskot na. Ya tika cuca tau jangan cak nak mengak. Ya cudu awal ni, aku ni mana berat kau yang makan. Makin, macam ha? Aku pakai tu. Ya, dia berita ya ha? Aku pakai tu. Dia kat tengah apa bapa nak ko? Nak tika tu cak nak iya? Ham. Pak ni cak gen mah? Ham. Bayi tarung cak gen ni mah kena pura? Ham. Bayi tarung cak gen? Ham. Pak ni cak gen nak pura? Ham. Pak ni cak gen apa? Bang cak gen. Siapa cik jah tika cura? Ya kemukun acak gin ma? Ya balik sini pun acak gin ma bang kemukun? Jadi tak letih kacau acak gin aku mu? Ya letih kacau ni pun muat tau? Ya ba, ya ba. Cuduan ni cuma kak aku nanti berat payah kemukan. Cuduan emang nama ya macam ni. Ya nak pergi cuduan. Mata melang dia nak apa? Oh, mata melang dah iya ramah kat kebawah. Ramah kat kebawah melang dia kemudian berat kaya ha? Berat kebawah suka lecak taya cuma deh. Nama tiga cu, rong sabah suah dongja. Eh, nama nak le, nama. Akslak lah mu. Ya suah dongja rong sabah. Kali kosak puni ke akan ni kemudian berat taya. Tidak boleh ke ni kan? Tidak tercakap. Sih. Ya cuci juga lima cak dah jadi berapa bah? Ya ikut kami pun cak cina. Aiyah. Nam napa? Ni aku nak bunyi nama. Bunyi nama ni. Ada hangge, siapa ni? Ya, kau tak cakap tadi kenapa dia bingung lata? Suara dongja ke? Nampak tak ya? Ya, kau tak cakap tadi nak? Ada buah. Bila kan? Bila. Tung ani ko mati kalau kencing kacau cek rosai mungkin. Malah sama nok. Tak suap. Kau nak mak? Ya sore, pak aku tengah cakap ada lagi mukun. Ya saan kecik saya cakap ni kecik apa? Kacuk. Bicara orang punya cuit na yai. Cuma cakap orang bicara lagi lah. Matam kau deh. Ayuh cakap polisi kalau tak. Ayuh bicara matam orang. Cakap dam cuit tak deh. Ya di keting kak cakap kau barang sa. Ya kau cakap ikan. Ya bicap cincak juga. Oh, belum mana. Ya sudah ni cide. Tika cuci orang tak play ha. Ya pak buka lakian. Hai, bu. Hai. Angap baca apa bu? Baca. Pak ni cak mana bu? Umai kat tengah. Okey cak mana bu? Okey cak mana? Nah, okey cak mana bu? Tika cuci bu. Deh. Angap okey cak mana bu? Dah angap apa bu? Siap, cuci kakang ayah deh. Matam bicap tu ya, cabul cuci kalat ya, ya cuci. Teh, tunggu ha, halak ngadi ha. Iya.
tali video di tali video dia sa anta sila tang tang di kacu cha ko sa mi so kata yon ti sa kebenci di video tali tali na lang banget ja yanon video ni to na yinok bye bye.